Raja Pemerintah Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah hari ini berkenan berangkat ke Majlis Ramah Mesra bersama Badan Kebajikan Keluarga Angkatan Tentera Pakat. Hari ini sama anak-anda baginda Tengku Puteri Jian Azizah Atiatullah kira-kira jam 10.33 pagi di Rumah Pakat Angkatan Tentera Malaysia ATM. Ketibaan Tunku Azizah disambut oleh isteri Menteri Pertahanan Norma Alwi dan pengerusi Jemaah Tertinggi Pakat Puan Sri Rusna A. Rahman. Baginda kemudiannya berkenan menentangani CJ keberangkatan, seterusnya berkenan mencemaduli melawat pameran kraftangan dan demonstrasi masakan daripada pakar ATM. Tunku Azizah kemudian berkenan berangkat ke majlis santapan tengah hari yang disediakan dengan persembahan ahli pakat dan bakers TLDM. Baginda melakukan hampir masa 3 jam beramah mesra warga bakat sebelum berangkat pulang kira-kira jam 1.30 petang.